Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak buat cottage pie. Mula-mula kentang saya gunakan 6 biji. Buangkan kulitnya dan cuci bersih. Ada yang saiz besar, ada yang saiz kecil, lebih kurang 800 gram. Kita akan rebuskan dalam air sehingga empuk. Cara untuk tahu sama ada dah empuk atau belum, ambilkan kentang dan tusukkan dengan garfu. Bila dah empuk, boleh matikan api dan toskan kentang. Masukkan kentang yang telah kita toskan tadi ke dalam mangkuk. Kita akan lecekkan kentang dalam keadaan kentang yang masih panas bagi memudahkan ianya dilecek. Campurkan bersama dengan susu segar. Kalau nak gunakan full cream milk ataupun susu sejat pun boleh. Masukkan mentega 2 sudu besar. Gaulkan hingga sebati. Ketepikan dulu. Sekarang kita akan sediakan intinya pula. Mentega dicairkan. Tumiskan bawang besar yang telah dipotong dadu. Kalau nak gunakan bawang Holland pun boleh, tapi saya dah habis ya. Biarkan sehingga harum. Saya gunakan daging kisar 400 gram. Kalau nak gunakan ayam pun boleh. Macam hari ni saya gunakan daging lembu. Jadi dinamakan sebagai cottage pie. Kalau kita gunakan daging kambing, makanan ni akan dinamakan shepherd pie. Biarkan sehingga daging masak. Boleh masukkan sos pasta bolognese. Pakai apa-apa jenama pun boleh ya. Kemudian masukkan serbuk lada hitam. Sedikit garam. Kita masukkan sedikit dulu dan kita akan rasa kemudian. Kalau kurang rasa boleh tambah. Dan sedikit gula, bukan untuk manis tapi untuk seimbangkan rasa. Masak sekejap. Dan akhir sekali, taburkan dengan daun oregano. Kalau nak letak Italian herbs yang lain pun boleh. Boleh beli di pasar raya ya. Kacau sebati, matikan api. Saya gunakan loyang yang bersaiz 8x8 inci. Griskan dengan mentega. Boleh gunakan loyang yang lebih besar ataupun lebih kecil. Cuma bezanya dia akan jadi lebih nipis ataupun lebih tebal. Letakkan separuh daripada kentang tadi pada bahagian paling bawah. Ratakan. Kemudian lapiskan dengan inti daging. Letakkan kesemuanya sekali. Untuk lapisan paling atas, letakkan baki kentang. Boleh juga kalau kita nak buat dua lapisan saja, bahagian bawah daging dan atasnya kentang. Tapi di sini saya buat tiga lapisan ya. Taburkan dengan keju mozzarella parut. Keju ni optional ya. Resepi asal tidak meletakkan keju pun. Kalau tak nak letak pun tak apa ya. Akhir sekali taburkan dengan daun oregano. Panaskan ketuhar selama 10 minit dan bakarlah cottage pie sehingga cheese mencair dan sedikit perang pada bahagian atasnya. Tak perlu bakar lama ya, sebab memang telah pun masak sebelum kita membakar. Sedia untuk dihidang. Sedap jika dimakan sewaktu panas, tapi bila waktu panas, dia akan sedikit lembut. Bila dah sejuk, dia akan lebih firm. Mudah disediakan dan juga mengenyangkan. Selamat mencuba semua. Siap!